Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi. Jam menunjukkan pukul 3.20 pagi. Okey. Macam biasa kita buat market update . Market update untuk esok. Okey, so kita start dengan luar negara dulu. Apa gayanya Nasdaq melantun sekali lagi dekat tempat support yang kuat. Okey, so saya dah buat dia punya support tu. So nampaknya dia melantun lagi kat support situ. So adakah dia kuat? Kita tak tahu sebab dia just hijau kecil ni je. Yeah, dia even tak makan separuh candle merah ni. So adakah dia proper reversal? Saya nampak belum lagi lah, kecuali kalau esok dia ada confirmation untuk reversal Sebab sekarang ni saya nampak macam belum kuat lagi lah untuk reversal. Tapi kemungkinan besar esok akan tempias tu akan adalah dekat counter teknologi. Di mana counter teknologi dia punya support dah dipecah, dah bolos, kan dia jatuh bawah support. So saya nampak next support dia dekat around sini lah dekat around sini. Okay, tanda saya siap. Okay, so adakah dia kuat? Saya tak tahu, kita tak tahu lagi. So tengok esok lah. Mungkin besar esok akan ada technical rebound lah untuk teknologi So kalau nak tumpang boleh, tapi saya tak cadangkan untuk swing sebab nampak tak kuat lagi untuk tentu teknologi. Okay. So yang lain kalau tengok pasaran Wall Street menunjukkan bahawa ada reversal ada reversal dalam pukul 3 tadi, di mana banyak kaunter hijau walaupun tak kuat dan bid dah kembali merah Okay, so ini menunjukkan tanda baik lah untuk bursa esok. Tapi saya nampak tak kuat tak kuat anytime soon. Kalau dia nak reverse, dia reverse Okay, Twitter ada di Twitter so kita ke market sekejap kita pergi ke ni dulu community tu. So komoditi minyak masih lagi merah, masih lagi menurun. Emas pun makin menurun. So nampak semua macam menurun lah. Komoditi soalnya natural gas hijau. So kita pergi ke SPO sekejap. So SPO. So semalam dia merah dia merah. So sekarang dia ada reversal sikit hijau. So adakah kuat? Saya nampak tak kuat lagi lah sebab hijau kecil, merah besar. So kita tengoklah besok SPO nak buat apa. So SPO normally akan link dengan partition lah Sebab partition pun hari ni dia buat, dia gap up tapi dia bagi rambut dekat di hujung di mana counter-counter partition banyak yang hari ni meriah tapi bila petang dia tarik balik So that's why kita hati-hati bila counter naik laju. Mungkin besar dia akan tumpul laju okay, so kita terus ke sectoral. So nampak utilities dekat support. Okay, cantik support ni. So adakah dia akan melantun? Kita tengok esok. Nampak macam ada peluang untuk melantun utilities. So saya tulis utilities dalam saya punya note utilities. Okay, so transportation pun masih lagi berlegar-legar dalam kotak yang saya lukis ni. So nampak boleh dipartikan lagi jadi kalau kuat dia akan tembus kotak tu lah Okay, so next ialah teknologi. Di mana teknologi ni di antara counter yang masih ada beza lah hari ni dia gap down dengan gap down lepas tu dia berkat support ni lah. Adakah dia nak jatuh lagi? Kita tak boleh kita tahu. Tapi nampak besok macam kemungkinan besar dia akan reverse sikit lah, technical rebound sebab hari ni Nasdaq hijau. Okay, so ikut sejarah dia memang sampai ni melantun dia hijau balik so adakah dia kuat? Kita tak tahu lagi lah, esok kita tengok Okay, so teknologi tak ada pilar, property pun sama. Dia bagi hammer merah. Kita perhatikan esok dia nak buat apa. Saya tak tahu what's his eye. Dia tak kuat. So industrial product, hasil produk memang kita harga besar ni. Yang ini yang panggil nama dia Murumuzu merah Okay, so hati-hati untuk hasil produk. So kontak-kontak hasil produk termasuk dalam besi saya nampak dia jatuh agak besar ni. So hati-hati Hasil produk dia dah break support dia jatuh.
So nak jangan cari di mana, saya akan cari tempat ni support dia lah. Support dia yang seterusnya eh. Okay, so Hacker, macam biasa Hacker, oh Hacker hari ni pun boleh support. Mungkin besar nak cari support yang baru lah eh. Support yang baru ke mana, kita tanya lah. Sini pun support baru, kalau nak sini, sini lah. Okay, ni macam contoh. Okay, so saya dapat support baru lah. Okay, untuk dia jatuh. Okay, finance tiba saja, memang normally bila ada tiba saja, jangan pupik balik lah eh, pupik sikit. So nampak agak kukuh lah eh, finance ni. Okay, partition dijangka esok dia akan bergerega lah. Elok kalau dia dia dapat bergerega atas gap ni cantik eh. So saya nampak Google Bursar partition esok mungkin eh, pagi tu ada minat lah. So, tapi dah kebetan dia tarik balik eh. Hati-hati lah eh, partition ni. So energy pun tak berapa cantik. Consumer product pun hari ni dibuang. Okay. Nampak besar jatuhan dia. So saya nampak next support dia kira, oh siapa nak break. So next support dia kat sini lah. Next support dekat 578 ni. So dekat dia jatuh, kita tengok esok lah eh. So kalau dia kuat, dia patah balik eh. Okay, so construction pun sama. Mengalami kejatuhan yang agak berat, agak besar. So dia dah break support. So hari ni KCI merah eh, merah. Dan ada, dan dah pecah support eh. 1589. Okay, dia mempunyai besar, dia akan cari 1579 lah. 1580 eh. Okay, so saya nampak jatuh lah. So adakah kemungkinan besar esok jadi first? Mungkin juga sebab pasaran pasaran global Wall Street hijau eh, dan index volatility merah. So kemungkinan besar ada potensi besar untuk di reverse. Okey, besok eh. So insyaallah rezeki eh. So tengok lagi market merah, saya small cap. Small cap pun merah. Okey, support eh. Okey, dekat dia kuat, saya nampak esok tengoklah sebab dia merah buzu merbuzu ni. So hati-hati. Dekat esok dia mungkin akan buat reversal sikit lah. Dia akan reversal sebab dia nampak ni main area dia berlegar lah eh. Nampak dia cuba naik balik, cuba naik balik eh. So ada potensi untuk dia reverse balik lah eh, small cap. Okay, so kita ke counter-counter yang ada potensi. Saya nampak hari ni banyak counter-counter yang keluar dekat saya punya screener ialah counter-counter yang terlibat dengan ni lah, partition. So IOI Corp ni pun dia nampak, oh nampak cantik menarik eh. Sebab dia ni hari tu dah siapa yang masuk itu memang tanyalah. Dari study counter ni kan. So dia memang break dan dia berjaya naik atas lah. So tahniah. So nampak, saya nampak kuat eh. Kena besar IOI Corp ni dia dah buat pattern ni dan dia break pattern. So saya target dia akan jatuh ke area 460 ni dulu eh. Support dekat resistance. Resistance dekat support sebelum dia naik lah eh. Cantik kalau dia retest dulu. Tapi ikut sejarah dia, dia memang naik mencana-cana tanpa henti. Ataupun kalau dia naik, dia akan berlega-lega dulu eh. So saya nampak IOI Corp ni pun menarik. Okay, supposedly siapa yang BTST ni insyaAllah ada peluang eh. Tapi ialah kita bergantung pada demand dan supply eh. Okay, so nampak ni pun samplan pun ada merah. Nampak banyak kan counter presentation dia merah eh. Dia nampak dia break pattern tapi dia patah balik. Okay, so Holden ni memang menarik eh. Holden ni memang menarik. Sebagai saya dia baru ni lah. Dia baru break resistance eh. So nampak ni, kita nampak ni dia buat pattern ni. So okay, nampak dia buat pattern ni. So dia break. So next TP saya target sendiri 3 sen eh. So bila sampai tu tak tahulah. So nampak macam tu lah dia dah mula bergerak eh. Okay. So Hanlon nampak menarik juga Hanlon ni. Okay, so saya letak dalam watchlist saya. So untuk esok 26.4. Okay. So saya nak masih saya. And then, so
Ayokop ni boleh lah. Tapi kau tu mahal lah, takut dia tak suka kan. Tapi kau tu mahal lah, bagus lah dia naik pun slow, dia jatuh pun slow. Okay, MGV. Sekejap. Bagi rambut, tak cantik KLK. Aku bagi rambut, SS plan. Kebanyakan partition ni bagi rambut lah eh. Headstar. Pun, headstar ni juga support ni. So dia, kalau you tarik trail line ni. Internet, ya. So dia dah break lah, cuba dah break tapi tak berjaya break. Okay, so saya nampak singgit apa-apa ni resisten dia lah ya. Dia tak jaya break. So saya letak lawas juga. Mungkin dah besar esok dia ada momentum. So MSC Plantation pun sama. Bonia menarik. Okay, menarik. So saya target dia akan kubat sikit lah berlega-lega dekat support dekat resisten dekat support ni eh. Sebab aku sejarah kalau dia back out, dia akan berlega-lega dulu eh. Dia back out, dia akan berlega-lega dulu. So saya nampak kena masa siapa yang tak dapat tumpang Bonia ni, insyaAllah ada peluang lah eh. Tumpang, oh okay, sebab takut you tak nampak kata-kata apa eh. Yang saya kita takut tak nampak kan. So ni nampak lah. Kata apa eh, Bonia. Okay, so ni power root. Power ni cantik lah eh. Memang cantik. Dia naik walaupun nampak banyak rambut. Kalau you tukar pada live chat. Nampak dia naik eh. Dia memang menaik eh. Dan dia dah backup pattern ni. Eh. Okay, nampak dah pattern, dua pattern ni. Eh. Dua pattern ni eh. Dua ni. System kat sini dia dah berjaya break. So memang next dia punya system dekat sini 53 scene. Okay, so okay. Pandai nak pergi mana, saya nampak kalau dia boleh break singgit 63 sini, dia akan pergi sini lah. Area singgit 63 eh. Nampak itu memang kuat lah. Untuk power root eh. So power root ni cantik eh. Memang cantik. Dia memang sekali pergi memang power root eh. Memang power eh. Power root. Ada plantation pun sama rambut. Masa esok jatuh lah eh. Okay. BJ Food. BJ Food ni boleh perhatikan eh. Dia boleh gali-gali ke atas support ni. Dia tunggu masa je eh. Dia sudah buka depan ni. Dia gali-gali, volume dah ada. So dia tunggu masa je ni nak bergerak ni eh. Dia kat atas ni. So nampak cantik dia perhatikan. BJ Food. Okay, saya letak dalam watch list. Okay, GLHD. Motor ni cat dia tak apa cantik eh. Walaupun nampak ada minat, ada volume, saya letak tepi lah. BWF, IV, Nantiga, OCB. OCB pun tak apa cantik. Okay, so tengok dekat tu gainer pula. Dekat gainer. Okay, so tu gainer ada 19. So ada bisola semua ni tak cantik. Saya nak counter yang Jun jadi. Jadi ke tak jadi ni? Oh jadi ni tak cantik. Penny, J, KL, Handel dah ada. Bonia, AHB. Okay ni Penny eh. Penny tapi saya just cerita lah apa saya nampak. So kalau saya nampak sini ialah support dia. Okay counter Penny ni walaupun macam mana pun kita cerita lah eh. Saya pun boleh ada pergerakan kita cerita. Okay sekejap. Okay, so nampak sini, dia punya support sini. So nampak hari ni ada minat belian eh, ada correction. So kemungkinan besar ada orang minat membeli lah eh counter ni. Boleh perhatikan untuk AHP ni. Resistance dekat 19 sin eh, kalau you nampak lah ni. Saya buang sekejap counter ni, so you nampak. Okay, nampak ni resistance dekat sini eh. Okay. Mana resistance dia, tadi cubaan tapi tak berjaya, tengok esok lah. So eh kalau dia kuat dia boleh okay. So to ASP eh. Penarik pada ini saya resisten dia. Kalau dia boleh break cantik lah eh. So make sure kalau tengok gerakan dia siap ada volume eh. Kalau dia volume cantik. Kalau tak ada volume tu hati-hati. Okey, ini counter murah dia ringan eh. So hati-hati. OCP
cat tak jadi. Okay, so ceiling untuk Penny. Seriously, kalau nampak OCB ni memang nampak ada pergerakan, ceiling ada pergerakan naik. Tapi ialah dia bawah, dia dekat sebelah sini nampak ni resistant dia, support dekat resistant. Okay, so sebab ada kena boleh dekat the break, tengoklah. Tapi sebab OCB ni nampak dia memang OCB kat sini ni nampak dia memang aliran menurun. Hati-hati, hati-hati untuk ceiling ni. Takut beli dia mungkin jatuh balik, so DPS banyak counter penny, okay, counter penny tenet, okay, tenet ni pun penny juga, tapi ada sesuatu nak diceritakan, okay, penny ni dia nama penny jugalah, hati-hati juga. Tapi nampak tak, kalau you nampak ni dia maknanya ni resistance yang kuat, dia berjaya beri, so dia dah dia dah tidur, daripada sini kejatuhan dia, daripada 29 Jun 2021, okay, so dia berlega-lega kat bawah 10 sen ni, dan hari ini 18 April tu dia berjaya break, okay, so saya nampak dia break pattern lah, so next TP dia dekat area 14.5, okay, untuk technet, okay, so cantik lah, walaupun penny ya, kalau nampak balik saya cerita lah, tapi macam-macam lah, hati-hati sebab dia penny. Okay, saya dah pilih sebuah sis di internet. Kawan isif sim ni pun dah nampak dia reversal, tapi ialah waktu macam ni saya cat keperlupan ni saya tak suka sangat, so saya abaikan. Tapi kalau you all nak, boleh dah nampak, dia dah pernah reverse ni, okay, echo first. Echo phone ni memang cantik, memang cantik, serius. Okay, dia bagi tweezer dan dia bagi, dia naik, ni sebenarnya boleh kata tweezer ataupun boleh bagi tiwat soldier pun boleh juga. So microphone ni saya masuk dalam pengertian, nampak cantik, tapi kalau saya dia dapat break 45 lagi cantik, ni resistant dia. So kalau you all nak ambil, you all nak ambil, support you all tak banyak, tak jauh lah. Okay, so ni support dekat area 38 256, so resistance dekat area sini, so 3 di sebelah 6 mana 1 di sebelah 2, okey lah, so, kalau you all nak ambil saya nampak okey lah, tapi macam mana pun terdepend you all lah, dia terdepend you all, buat terdepend sendiri, tak ada salam jual beli, okey, memang ini hanya untuk study saja, tak ada salam jual beli, harap maklum lah. Okay, so can cat tak cantik saya abaikan. Okay, Hebia. Hebia ni memang cantik. Okay, kalau you nampak ni dia break pattern. Okay, kalau ni kita nampak lah macam lala, macam head and shoulder. So sekarang ni dia berjaya break resistant dekat around 585 ni. So dia cantik lah, arah menaik, okay, arah menaik. Kalau you tak nampak, you buka line chart dia, nampak line chart, mesti nampak, nampak dia menaik, so menarik lah, untuk diperhatikan Heavier ni. Saya masuk dalam watch list, so Heavier ni buat apa, dan you all study kat mana dia letak produk dia, adakah produk dia export ataupun produk dia dijual dalam negara. Okay, that's why kenapa counter-counter profit banyak yang nak mendapat kenaikan. Kenapa? Sebab ada kena-kena dengan USD semakin mengukuh. Okay, so you guys study lah counter apa lagi yang terlibat, okay, so MST cantik. Okay, GoPeng, KPMark, bukan PC, power dan support PC hub, input lohas cantik. Awan tech, okay. So headstar, gadget, scanwolf, yes, scanwolf. Scanwolf ni memang cantik lah, dia naik dan dia berlega-lega, sekarang dia berlega-lega lagi. So nampak scanwolf ni cantik, so next TP sikit 4 scene, saya letak dalam watchlist. Okay, untuk scanwolf, yang lain 50.
Dek. Masih legal-legal, tapi volume dah dinaik sikit. Boleh perhatikan juga titik. Okay. Lagi GCB. GCB. GCB ni cara cantik, tapi kalau nampak ni dia buat macam flat. Ataupun flat. Semua cat tak cantik lah eh. Saya tak suka cat yang ni. Dia ringan. Dia lompat-lompat ni. Okay. Pada ni. Pada ni pun sama. Dengan buat pattern. Kelly. Ke wall jap. Okay, ke wall dah support tu. Okay, nampak menaik juga lah. Cuma nak gerak bila tak tahu lagi lah. Saya nampak macam belum kuat lagi. Volume belum ada. So, saya abaikan glow tag. Glow tag ni macam dah ada cubaan eh. Nampak tak dia buat satu, dua. So, boleh perhatikan eh glow tag. Si support dia. Okay. Support dia. So next dia tepi dia dekat sini. Dekat sini. Next tepi dia. Dia nak terima eh. So you kira lah dia punya risk dengan reward eh. So saya akan tunggu. Nice. Kalau lebih baik saya tunggu dia daripada saya ambil. Dia saya reward tak baloi, kita tunggu dia dia break. Okay. Saya letak dalam post-list. Post-list letak dalam alert eh. Dan saya letak dalam post-list. Okay, nampak dah 1, 2, dia nampak 3 ni. Okay, so dia boleh break. Resistor ni cantik eh. So okay, power. Okay, power ni dia tunggu masa eh. Tunggu masa ni dia tengah relax. Dengan apa ni, atas trend line lagi. Tunggu masa ni. Saya nampak ini tension ni eh. Okay, power ni nampak naik juga eh. Saya letak dalam ni. Okay, power cantik eh, memang cantik. Dia boleh ambil 10 ni. Okay, dia biasa partition. Kenapa dia hijau tapi ni merah? Sebab dia get up. Dia get up, dia jatuh ke bawah. Sedangkan price dia ikut yang semalam punya. Semalam punya dia naik. So, that's why dia hijau kat price, dekat price tapi merah kat chart eh. Yalah, sebelum you tanya kan kenapa kan, saya jawab lah. Okay, Sitos. Sitos pun tak cun. Takkan full. Okay, so ini dia tengah regular-regular support ni. Okay. Jujur support ini. Ini macam ada tahan eh. Tak bagi jatuh lagi. Boleh perhatikan lah. Pattern ni. Yep. So, okay, boleh. So nampak? Dia bertahan. Dia tak bagi jatuh. Okay. So saya nampak ada sesuatu yang menahan pattern dia berjatuh eh. So saya masuk posisi juga. Okay. So kita study dah counter gainer, sekali tengah pula counter yang top loser. Ataupun overbought, oversold. Ni tengok pantai apa yang kat bawah eh. So anum. Oh, data kena buang eh. Okay, so data. FBI. Ini kalau counter ni memang kena buang ni eh. Sering page eh. So jangan jangan ni lah eh. Jangan jangan tangkap pisau eh. So Ireka ni sebab dia ada cerita eh. Dia nak diriskan sebagai pihak 17. So tadi. So nampak. Tak nampak apa-apa yang menarik lah eh. So apa oversold. Kita tengok dia dekat top loser. Ada yang menarik. So the loser, okay, Penny. Oh, Penny handal Atronic. So Atronic break support. Ok,
Okay, so next support yang saya nampak kalau based on FIBO dekat 3.82 dekat 865 eh. So adakah dia kuat? Saya tak nampak lagi kuat lah sebab dia tak cuba lagi. Sebelum ni dia mencuba dekat area 925 ni eh, dua kali tapi dia mantut. Tapi kerana dia break, okay. So bila besar dia akan cari 865 lah. Okay, so Atronic boleh tengok reverse, kalau dia reversal eh. Tapi termasuk worst case eh. Bah West. Oh, besar Milan ada volume, ada D. Yang Audi, Saudi, Izan, Datapad. Oh, Datapad support. Ah, yang ni cantik. Kita support. Eh, support dia kuat eh. Dekat dia jatuh, dia nantun. So, saya nampak ni cantik lah eh. Datapad ni. Memang cun. Okay, net. Net kalau nak ambil dekat support, dia pergi kat 35 lah eh. So, kalau 5% eh. So saya nampak cantik lah atas plate eh. Tapi saya akan letak dalam senarai reversal. Sekejap. Excision. Reversal. Tunggu reversal eh. So setelah kita ada reversal, kita jangan ni lah. Okay. Eh, apa ni? Tunggu reversal. Okay, so Micron cantik, tapi 10 tu, okay, lepas tu support, okay, nampak support, dia bocor sikit lah eh, bocor sikit, tapi boleh perhatikan pada reversal, nampak ni lah eh. Tapi besi hanya banyak kota besi kena buang, so tengok esok lah eh, saya masuk dalam posisi juga, Micron, okay, edaran, kenapa sama anggap TP 10. Okey, 10 support kat sini. Okey. Nanti dekatlah eh, jalan ni cantik dekat. Sejarah dia jatuh pada kat sini dia berlega dia naik. Okey, so edaran pun cantik eh. Saya nak tengok lah ni. IPC. Sama support. Banyak counter yang berlega support eh. So okay, apa nak buat tunggu reversal eh. Jangan terus masuk. Okay. Okay, so next ialah WIS. WIS ni dapat terpias sebab teknologi petik teknologi jatuh kan. So kita apaikan dulu lah. Mintai kita apa support eh watai. Okey, watai pun sama juga dia support dia. So nampak kuat jugaklah support dia. Banyak kata support lah. Watai edaran big ni satu gang. Okey, satu gang. Okey. So yang ni Wong ni dibuang, okey. Dibuang. So nampak kat mana? Nampak support kat sini lah eh. Dekat area ni eh, support dia. Support dia sini, sini dah bocor. Sini tak kuat. Okay. Tapi boleh lah. Tak juga sebagai support. Okay. So nampak kalau tak berjaya lagi, jatuh lagi lah eh. Okay, so Wong pun saya masuk dalam watch list. Kita kena hati sebab dia buang. Allah Allah. Hilang. Okay, buang eh. So, buang ni nampak dekat sini lah. Tapi hati-hati sebab dia memang bagi borobuzu merah ni. Okay, dah 3 hari. So, hati-hati. Ada sanitizer yang agak kuat eh. Nampak macam dia takut dia tak rebound. Dia bagi macam technical, dia banyak technical dia macam naik sikit waktu dia patah balik eh. So hati untuk Wong eh.
lebih cantik. Gara-gara sini cantik eh, Bik pun cantik. Tiba siapa ni eh? Bik pun cantik, saya tahu office. Ni bila tunggu reversal ni, mana tunggu reversal lah eh. So, yang lain respond. So, ke support ni eh, next ke support. Okay, so tunggu reversal. Okay, so banyak lah eh, kat support. So, saya release kaya ni je. So, kalau you all nak study lebih, boleh buka lah dekat Top Loser eh. So, nampak ni pun sama, mikro dia dekat atas. Yang ni cantik lah ni. Dia dekat atas tapi dia pull back. Ni lah cantik, dia bagi diskon ni, so masuk eh. So Miku ni pun cantik eh. Banyak kata-kata yang reverse tapi dia tak boleh support tu, kata-kata yang you perhatikan eh. Nampak cantik. Okay, BMD dah sedikit psychological. Okay, so yang tu je lah saya nampak. So market esok kemungkinan besar eh. Kemungkinan besar saya nampak besok akan hijau. Okay, tapi hijau tu kuat ke tak, kita tengok nanti lah eh. Tengok nanti. Nampak macam esok akan hijau eh. So kalau hijau ni maknanya beriah lah eh. Actually tadi pun walaupun merah, banyak kata-kata yang pada sejarah kan, so dia pun boleh buat duit eh. So hari, kemungkinan besok, kemungkinan besar esok akan hijau lah eh. So insyaAllah besok ada peluang. So rasanya sampai sini je lah eh. InsyaAllah jika kita ada rezeki, kita jumpa lagi esok eh. Okay, so saya ucapkan selamat berdagang, hati-hati di pasaran dan jangan masuk tanpa buat trading plan eh. So hati-hati, pesan saya untuk market macam ni, kalau nampak ada peluang boleh tumpang. Kalau tak, kalau anda tak ada masa, better duduk tepi eh, ataupun tunggu petang eh. Petang. Sebab bila petang ni nampak confirmation candle macam tadi, pagi tadi kan, counter partition. Kalau you all masuk, contoh saya petik counter eh, different eh. So, kalau you all masuk, you all nampak pagi, oh cantik. So, you all pun masuk, you all ingat dia buat reversal. Dia ingat, you ingat dia naik kan. So pagi, petang dia patah balik. That's why kita, kalau you all tak ada masa, you all tunggu je petang. Petang dah pukul 3:30 ke 4:30 tu boleh standby lah eh. Normally saya akan tunggu time tu lah untuk membeli. Okay, kalau saya tak ada masa, kalau ada masa dia saya boleh party lah. Kalau tak ada masa, kita tunggu petang. So petang nampaklah counter-counter macam ni. Ni counter-counter solid candle eh. Ni counter-counter ni lah yang cantik eh. Actually IOI Corp ni dia dah bagi signal pukul 10 pagi. So pagi ni memang waktunya okey lah yang terbeli eh. Maknanya counter, kalau you ada masa 10:30 pagi tu memang cantik ideal waktu eh. Tapi pukul 9 pagi hingga 10 pagi tu normally waktu orang menjual. So kadang-kadang bila counter time tu dia memang agak macam tak berapa stabil lah eh. Dia tak berapa stabil. So normally saya akan tunggu pukul 10, dia stabil baru saya tumpang. Okay, so macam tu lah. Kalau you tak ada masa, you all tutup pergi pukul 4:30 cantik lah. Kalau you all nak start shopping eh, dekat Bursa. Okay, so yang tu je lah pesan saya. InsyaAllah dalam macam mana market pun insyaAllah ada peluang eh. Okay, so wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Selamat pagi. Okay, bye.